Suami jenis panabara nak kira guana. Suka pukul isteri alasan dia tidak sedar. Suami dia mabuk ko, tak sedar. Baran-baran ni, tak ada benda mana barang. Barang ni aicor dalam roh. Lepas tu ratuhuk, benda-benda teruk dalam barang. Faham tak barang? Neh? Budak tu babah musikal ni masuklah barang. Barang mana pula? Dia tak kerti tu, bahasa kena. Barang tu, kawasan paya sikit. Faham? Tak nampak air. Tapi bila jigit, gelu masuk dalam. Tu panggil barang. Faham? Jadi ini pandang-pandang barang ni, teruklah barang tu. Faham? Biar sejuk pun dek. Perangan uduh. Nak marah, lain. Barang lain. Ada benda kita bini kita buat salah, kita marah. Tu bukan barang. Barang ni marah hukmah. Faham lagi? Jadi ngamuk hukmah, nak marah hukmah. Itu barang, tak boleh. Neh, penyakit tu daripada hembusan syaitan. Faham? Habis benda nak mengamuk, habis benda nak marah. Neh, itu barang. Salah siapa dapat suami barang? Salah isteri ya, siapa suruh menikah je. Tahu tak? Mudah cek dulu mula-mula apa? Kan nak nikah dengan seorang suami, kalau dia minta kita, kan kita cek berbulan-bulan. Tanya orang tu, tanya orang ni, tanya orang kedai, tanya Tok Bila, tanya Jeki Masjid, tanya bos jabat dia, perangai dia. Sebab apa? Sebab kita bukan nak jadi grup kawan dalam Facebook ni, dalam WhatsApp. Nak jadi laki yang ber ni. Tahu tak? Tidur sekatir, sepatah, berok selubang. Makan sepinggang. Ada pula nak cek tu. Lepas tu boleh nak barang. Kapa-kapa terajang bini. Apa dang muka mu? Tak? Cek dulu. Dia kata molek. Masih mari ni mahu nama molek. Molek enak mu tau. Tahu tak? Dah dia boleh ke dia? Itu baik lah. Perangan dia sebenar. Nah, jangan cek molek. Tengok apa? Dia nak beli selipar. Kasu. Dia cek tau. Tengok tau. Ke masuk pakai cik, mari cik. Kasut baru-baru. Pilih-pilih. Tamu pilih lah. Tokek ambil lah mana-mana saya pakai belaka. Ada gitu? Tengok tak? Cik. Kenang dah tapak, dok kenang tumik, dok beli. Kenang tumik, kenang tapak. Color pula dok matching, dok beli. Color kena pula, ngetik pula kot belakang. Tak boleh nak kot biral, dok beli. Kok biga dah kena metik molek, bunga pula besar sangat, dak kenang, dak beli juga. Molek belaka dah tapak pula jenis geligi. Dak beli juga. Dak geligi dah bunyi pula ketak-ketak, dak beli juga. Padahal lipat kan nak buat katil pun bomoh ha. Betul tak? Ni laki. Nah. Tapi nak nikah jangan nikah orang laki pandai gayung, pandai taekwondo. Pasal dia tak taekwondo kalau dia taekwondo muka mu lagi. Betul tak? Cari laki yang jenis lembut. Au, au. Buat gitu. Dia suka dah laki. You ni khepeh gitu. Faham lagi? Ni hai hak kapung. Gitu tu. Hanya dah lagi kat tu alam masuk lokan cabut. Nah, soalan seterusnya.